Ada lagi. Pokok lah. Ini kamu. Ada. Hah? Ada. Sama dia set. Ada. Setengah juta mesin. Apa kamu lagi? Bawa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ila ahli baitihi wa zurriyatihi wa ashiratihi wa ashabihi ajma'in wa ila hadratil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-hayy minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sebelum memula bicara, terlebih dahulu marilah kita bersama-sama memulakan pertemuan kita dengan membaca surah Al-Fatihah yang kita niatkan juga kepada kedua ibu dan ayah kandung kita, ibu dan ayah mertua kita. Mudah-mudahan kita bisa menjadi anak yang soleh dan solehah, menantu yang soleh dan solehah. Bismillahil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam yang masih menghidupkan kita dalam nikmat Islam dan iman. Mudah-mudahan kita mati dalam keadaan beriman. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Khatib seringkali sebut di dalam mukaddimah khutbah yang pertama, Alhamdulillahil qail. Kemudian dia baca ayat Al-Quran. Alhamdulillahil qail kullu nafsin za'iqatul maut. Contohnya, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kemudian rukun lagi salat selawat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wa barik wa sallim. Amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullah. Khatib berpesan, usikum wa iyaya bittaqwallah faqad fadzal muttaqun. Ku berwasiat pada diriku sebagai khatib dan sidang jemaat sekalian, marilah kita bertakwa kepada Allah, maka sesungguhnya orang yang paling berjaya adalah orang yang bertakwa. Kama qala Allah Ta'ala, sebagaimana firman Allah, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah. Allah sebut dengan sebenar-benar takwa, dan janganlah kita mati melainkan dalam keadaan Islam. Berselawat dan salam ke atas Nabi junjungan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita bersama Nabi di dalam syurga. Apa
artinya harta benda yang banyak tapi tak mendapat syafaat Nabi di padang mahsyar. Apa gunanya pangkat darjat yang tinggi di dunia tapi tak dapat melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kan Nabi itu pernah bersabda, al-mar'u ma'a man ahabba. Seseorang akan bersama dengan orang yang dia sayang. Jadi mudah-mudahan dengan kita banyak berselawat dan salam ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, kita bisa bersama Nabi di dalam syurga seisi keluarga. Amin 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 ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Tidak ada daya upaya kekuatan melainkan daripada Allah Subhanahu wa taala. Pertama, kami bersyukur kepada Allah disampaikan ke masjid Gong Tok Nasik Kuala Terengganu. Saya kena sebut betul-betul. Yang kedua, saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih pada pengurusi masjid, timbalan pengurusi seluruh ahli kuasa masjid, Allahumma salli ala Muhammad, yang memberi peluang kepada kami untuk bersama pada malam ini. Kami semalam merentas Laut Cina Selatan pagi, tengah hari sampai Kuala Lumpur, petang kami ke Kuala Terengganu, malam tadi di Masjid Kubang Parit Kuala Terengganu. Kemudian malam ini di sini, hari yang kedua. Nampak dah slide Ustaz? Nampak dah? Nampak dah? Ini jadual kita sepanjang kita berada di Terengganu. Tahun yang keempat, alhamdulillah. Dan sedikit sebanyak tentang saya. Kali pertama saya sampai sini kan. Nama saya, Allahumma salli ala Muhammad, Azihal bin Bangsawan. Saya anak bangsawan bang. Bangsawan tu nama bapa saya. Saya berasal daripada Lahad Datuk Sabah. Tapi tak ada keturunan pengganas lah bang. Maklumlah cerita Lahad Datuk kan. Kemudian Allahumma salli ala Muhammad. Ringkasnya, saya memilih tahun yang keempat menjadi pendakwah sepenuh masa, khususnya di negeri Sabah. Dan di atas tu sedikit latar belakang pendidikan saya. Dan yang terbaru, saya dilantik menjadi salah seorang ahli lembaga pengurusan wakaf negeri Sabah. Baru ditubuhkan 1 Januari 2019 yang lalu. Perjuangan wakaf, instrumen wakaf, implikasi wakaf itu dibesarkan peranannya. Diluluskan satu enactment wakaf di Dewan Undangan Negeri Sabah, perintah yang dipertua Negeri Sabah Tuan Yang Terutama mewujudkan pertubuhan, mewujudkan lembaga pengurusan wakaf. Jadi 10 orang yang dilantik, termasuk saya bersama Datuk Mufti Negeri Sabah. Saya salah seorang yang dilantik. Dan terakhir, Allahumma salli ala Muhammad, tahun yang keempat saya berulang 3 bulan sekali, 4 bulan sekali di Terengganu. Dan ujung tahun yang keempat ni kali pertama sampai di masjid tuan-tuan. Alhamdulillah. Apa khabar semuanya? Baik. Jadi menurut Ustaz Aslin Bollywood, bila soalan apa khabar ni ada 3 versi jawapan. Yang pertama, alhamdulillah baik. Yang kedua, baik alhamdulillah. Yang ketiga tak ada jawapan. Ternyata Ustaz Aslin nak ajar kita apa? Nak ajar saya apa? Indah bila kita memulakan dengan alhamdulillah, kita dapat pahala itu. Jadi tuan-tuan sekali lagi, mudah-mudahan Allah rahmati, berkati dan ampuni kita. Apa khabar semuanya? Alhamdulillah baik. Saya terpanggil nak berkongsi ilmu guru saya Ustaz Aslin tadi. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Malam ini kita bicara satu tajuk ringkas. Tajuknya berbunyi apa? Siapa kita sebenarnya?
Itu tajuk kita. Siapa kita sebenarnya? Mengapa tajuk ini kita bicara? Sebentar lagi di tengah-tengah nanti kita akan bercerita tentang dakwah di Sabah. Ini surau tuan-tuan. Ini surau ni. Saya paparkan ni, insya-Allah di tengah nanti kita akan cerita menyeberang laut Cina Selatan, kita akan lihat keadaan umat di Sabah, cabaran Islam di Sabah, untuk kita melakukan perbandingan supaya kita lebih bersyukur dengan nikmat Islam dan iman Terengganu Darul Iman yang ada di negeri Terengganu. Tapi sebelum tu, tajuk kita tadi, Allahumma salli ala Muhammad. Ibu-ibu yang saya rahmat, yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, tajuk kita malam ni, siapa kita sebenarnya? Saya minta maaf, saya nak cakap Terengganu saya tak mampu. Yang saya tahu berat nanang saja. Berat nanang ganu apa? Ada lagu Arwah Salim hari itu. Apa nana ganu kita, itu yang saya tahu. Saya minta maaf banyak-banyak. Tapi bahasa orang Sabah ni dia bahasa baku kan, boleh faham kan? Baik. Tajuk malam ni, siapa kita sebenarnya? Kerana seringkali kita lupa kita sebenarnya. Maknanya apa? Kita lupa tujuan hidup kita. Kita lupa destinasi kita selepas ini. Kita lupa Tuhan pencipta kita. Maklumlah, kita al-insan, imanuna yazid wa yankus. Iman kita bertambah dan berkurang. Kita hamba Allah yang menumpang di atas muka bumi Allah, yang diuji dengan segala-galanya. Susah senang ujian, kaya miskin ujian, bujang berumah tangga ujian, punya cucu tak punya cucu ujian, seawal bangun tidur sampai tidur semula ujian, selagi kita bernapas setiap saat ujian. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mengingatkan kita juga kepada satu kalam, satu kata-kata. Ulama sufi, ulama ketuhanan, mereka berkata apa? Man 'arafa nafsa faqad 'arafa rabbah. Barang siapa yang mengenal dirinya, maka sesungguhnya dia telah mengenal Tuhannya. Negeri Terengganu Darul Iman sudah pun mendapat ilmu ini sejak sekian lama. Kemasukan para ulama, para habaib, keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seperti Tok Kutuan Besar, anaknya Tok Kupalo. Kemudian ulama-ulama yang belajar di Mekah, yang mengambil perjalanan berbulan-bulan naik kapal menuntut ilmu. Allahyarham Tuan Guru Haji Abdul Qadir, Allahyarham Tuan Guru Haji Abdul Rahman Limbong, dan ramai lagi tuan-tuan guru. Ini antara yang diajarkan kepada kita. Malam ni kita ulang kaji. Saya tidak berniat mengajar. Petang tadi sekitar pukul 4.30 Allah rezekikan ziarah Ustaz Azhar Idrus dekat rumah dia. Kita jadi kaku, kita jadi tertunduk, kita jadi malu sebab duduk di samping ulama. Kita rasa diri kita lemah, jadi tidak berniat untuk mengajar. Man 'arafa nafsa faqad 'arafa rabbah. Barang siapa mengenal dirinya, maka sesungguhnya dia telah mengenal Tuhannya. Tuhan kita, dia Tuhan yang Maha Esa, Tuhan yang memiliki sifat-sifat kesempurnaan. Yang kita belajar akidah Ahlussunnah wal Jamaah, di sana ada sifat al-kamalat, sifat kesempurnaan Tuhan, yaitu sifat 20.
Allah wujud qidam baqa mukhalafatu lil hawadisi qiyamuhu bi nafsihi wahdaniyah qudrat iradat ilmun hayyun sama' basar kalamun qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakalliman. Itulah Allah wujud, adanya tidak ada permulaan dan tidak ada akhirnya. Mukhalafatuhu lil hawadisi, Allah berbeda dengan makhluk. Allah tidak bertempat. Inilah sifat kesempurnaan Tuhan kita yang menjadikan 7 petala langit, 7 lapisan bumi, yang menciptakan hidupan di laut, hidupan di udara, hidupan di darat, yang menciptakan diri kita daripada tidak ada kepada ada, kemudian tiada, kemudian ada di padang mahsyar kita, sama ada syurga atau neraka. Dialah Tuhan yang maha melihat, maha mengetahui, maha mendengar setiap lintasan hati dan benak fikir kita. Dialah Tuhan yang memiliki segala-galanya. Bahkan kita tidak memiliki suatu pun sebenarnya. Rumah itu bukan kita punya, suami istri itu bukan kita punya, anak-anak cucu bukan kita punya, harta benda bukan kita punya. Maka apa yang kita punya tidak ada apa-apa. Ini man arafa nafsa faqad arafa rabbah. Kenapa seringkali manusia lupa dirinya? Karena dia sombong. Dan apa maksud sombong menurut hadis Nabi SAW? Nabi sebutkan sombong itu al-kibru batrul haqqi wa ghamtun nas. Al-kibru, sombong di sisi Rasulullah SAW membawa definisi 2. Al-kibru, bermula sombong itu batrul haqqi, menolak kebenaran, wa ghamtun nas, suka memperlekehkan sesama manusia. Dan Nabi sangat mengecam sifat sombong ini. Bukan saja melupakan siapa kita, apa tujuan hidup kita, melupakan kita dengan Tuhan, melupakan kematian, alam kubur, alam akhirat. Nabi sebut dalam hadis baginda, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu zarratin min kibr. Bermaksud tidak masuk ke dalam syurga barang siapa yang di dalam hatinya ada sedikit rasa sombong. Allahu Akbar. Kecaman daripada Rasulullah SAW. Tapi kita malam ni, alhamdulillah, tanda Allah sayang kita, Allah pilih kita menjadi tetamu rumahnya di masjid yang indah. Bandingkan dengan surau di atas ini. Ini surau, ini mimbar. Bandingkan dengan mimbar, tempat uduk, bilik air yang bersih, subhanallah. Tempat uduk yang subhanallah. Tengok bilik uduk dia ni. Ini tuan-tuan yang dirahmati Allah. Itu as-sifatul kamalat, sifat-sifat kesempurnaan Allah. Bila kita Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, seandainya kita memahami satu persatu sifat kesempurnaan Tuhan, percayalah kita akan tertunduk malu, tuan-tuan. Itu tak cerita lagi nama-nama Allah. Walillahil asmaul husna fad'u biha. Bagi Allah nama-nama yang indah, dan berdoalah dengan nama-nama Allah yang indah. Yang kita selalu zikirkan asmaul husna, Ar-Rahmanur Rahim, Al-Malikul Quddus, Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbar, Al-Mutakabbirul Khaliqul Bari'ul Musawwirul Ghaffar, Al-Qahhar, Al-Wahhab, Ar-Razzaq, Al-Fattahul Alim, Al-Qabidul Basitur Rafi. Sampailah As-Sabr, sampailah As-Sabr. 99. Allahu Akbar.
Bila kita tenung, bila kita renung, bila kita rungkai, bila kita ungkap, bila kita faham nama-nama Allah itu, menyebabkan kita akan sedar siapa diri kita. Allah bagi amaran, jangan sombong. Allah sebut di dalam surah Al-Isra ayat 37, Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wala tamshi fil ardi marha innaka lan takhriqal arda wa lan tablughal jibala tula. Dan janganlah kamu berjalan di bumi ini dengan sombong, kerana sesungguhnya engkau tidak akan dapat menebus bumi dan engkau tidak akan dapat menyamai setinggi gunung Ghana. Allah bagi amaran, jangan sombong. Kalau menurut guru-guru kita, manusia terdedah dengan sombong ni apabila dia punya kelebihan pada harta benda, kelebihan pada pangkat darjat, kelebihan pada ilmu juga. Na'udzubillah zalik, na'udzubillah. Tengok tuan-tuan Ustazah Idrus tadi. Oh subhanallah, saya jadi kaku. Wallahi saya jadi malu, saya jadi tunduk. Dia bagi tengok X-ray wajah dia yang baru-baru ni diuji Allah tu. Bang, dalam ni hancur bang. Dalam ni hancur. Tapi kuasa Allah, berkat doa kita sama-sama, berkat doa seluruh umat di negara Malaysia, tumbuh tuan-tuan yang dirahmati Allah. Kenapa? Tawaduk tuan-tuan yang dirahmati. Ini kita tak cerita lagi tuan-tuan. Tengok ni suasana agian daging korban yang kami laksanakan di negeri Sabah. Ini rumah ni, tengok bawah rumahnya. Ini rumah. Ini ada sepasang suami isteri ditinggalkan anak mereka. Bila hujan lebat banjir ni ustaz, banjir. Saya ingat lagi dalam ni ada seorang ibu, bila kita bagi satu plastik daging korban, dia rayu untuk ditambah lagi. Sebab apa? Cucu dia ramai. Allahumma salli ala Muhammad. Terkadang kita perlu melihat orang di bawah kita. Nabi sebut falyanzur, lihatlah orang di bawah kamu, lihatlah orang yang lebih susah daripada kamu, nescaya kamu akan mengenal diri kamu. Kenapa tajuk siapa kita sebenarnya malam ni kita nak bawa? Supaya kita bersyukur. Itu yang pertama. Yang kedua, supaya kita meningkatkan kesabaran kita. Kita bersabar. Innallaha mas-sabirin. Allah bersama orang-orang yang sabar. Termasuk diri saya yang banyak dosa. Dan yang ketiga, supaya kita banyak bertaubat kepada Allah. Banyak dosa kita dirahmati Allah. Dan kita bawakan cerita daripada Sabah malam ni tuan-tuan. Ini program kita dengan anak-anak tahfiz. Kita buat ini program ibadah korban tahun lepas. Ini tuan-tuan, kita dekat sini bang, kadang-kadang daging korban tahun lalu ada lagi dalam peti ais kita. Dan ini saya nak bagi tengok video tuan-tuan yang dirahmati Allah. Perjalanan kita memasuki perkampungan yang bila kita edar daging korban, seorang ibu tua, wallahi dia sebut apa? Sepanjang dia hidup 50 tahun lebih, kali pertama dia terima daging korban. Dan untuk kita tengok suasana tu, mari kita lihat sedikit video ni tuan-tuan yang dirahmati Allah. Dia di antara dua darjat. Kalau tuan-tuan perasan, ini taman perumahan tau, 3 tingkat. Tetapi seberang jalan yang kami nak masuk ni rumah setinggan yang sangat doif, yang sangat miskin. Benarlah almarhum Tan Sri Piramli di antara dua darjat. Nak tahu bagaimana suasana kampung tu? Lihatlah tuan-tuan yang dirahmati Allah. Rumah pertama
kelihatan ada anak-anak kecil yang ibu ayah mereka bekerja balik malam, tuan-tuan yang dirahmati Allah. 7 orang adik-beradik ditinggalkan ibu kerana ibu ayah mencari rezeki. Kemudian kita masuk ziarah rumah. Pakcik ni terkejut dan dia gembira sebab terima daging korban. Di saat kita ada rumah yang baik, ternyata masih banyak orang yang duduk rumah berdindingkan zinc buruk, tuan-tuan dirahmati Allah. Tajuk kita malam ni, siapa kita sebenarnya. Jadi terkadang ayahanda Tuan Haji, kita perlukan cerita-cerita yang dapat menyentuh hati kita. Maka saya tak bawa cerita jauh, saya bawakan cerita di bumi kelahiran saya, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Dan saya tidak terniat untuk memperlekehkan, tetapi saya berbangga menjadi anak jati Sabah yang membuatkan saya banyak peluang pahala, ladang akhirat di sana. Baik tuan-tuan, kita sambung. Tengoklah rumah mereka, mereka gembira. Beritahu ada lagi jiran saya kat sebelah. Ibu tengok tempat masak mereka masih lagi pakai kayu. Tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di saat kita dapur kita dah baik, dapur kita makanan cukup, tengoklah rumah mereka, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Ini dekat bandar ni, dekat bandar. Wallahi tuan-tuan yang dirahmati Allah. Ada satu rumah yang kami ziarah. Saya bagi salam, kawan saya bagi salam, dia jawab tapi tak buka. Bila saya sampai, saya bagi salam, dia izinkan buka pintu. Ternyata ada seorang pakcik yang dalam keadaan terbaring. Dia sakit kanser. Jadi dalam keadaan kurus kering, matanya yang merah, rambutnya dah gugur. Jadi anaknya seorang je perempuan, sedang kerja. Jadi tak mampu nak ke hospital. Allahumma salli alaihi wasallam. Bila kita bagi daging korban, bang, dia kata apa? Dia kata, terima kasih banyak-banyak Ustaz. Mudah-mudahan daging korban ni dapat penyembuh kepada sakit saya, tuan-tuan. Ini surau yang saya tunjukkan pada awal tadi, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Saya cerita, ini keadaan dalam surau tu. Bandingkan tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Inilah tempat mereka solat tarawih ramai-ramai, solat hari raya ramai-ramai. Saya sembang dengan AJK surau. Tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Man 'arafa nafsa faqad 'arafa rabbah. Barang siapa mengenal dirinya, maka sesungguhnya dia telah mengenal Tuhannya. Kami bertemu dengan anak-anak yang mereka tidak bersekolah. Inilah tempat permainan mereka, tuan-tuan. Saya ulang sekali lagi. Anak-anak ni, siapa mereka ni? Saya nak fokus dekat anak-anak panjat pokok tadi tu. Siapa mereka ni? Mereka ni lahir di Sabah. Mereka lahir di Sabah tapi tak ada sijil lahir, tak ada kad pengenalan. Banyak-banyak. Bahkan ada satu perkampungan, bang, pelupusan sampah yang luas. Pelupusan sampah yang luas, ada perkampungan. Bahkan masuk buletin utama baru-baru ni. Malam cari makanan, selongkar tempat pelupusan sampah. Cari sarapan pagi, makan tengah hari, makan malam. Bayangkan ayahanda Tuan Haji. Dan anak-anak ni, diorang sekolah, tapi hari ini tak sekolah sebab tak boleh bayar 50 sen sehari. Kan rumah setinggan, bukan sekolah yang kebangsaan, tak, sekolah bawa kolong rumah, sehari bayar 50 sen, sebulan 10 ringgit. Kalau tak dapat bayar, tak sekolah lah. Buat apa? Ni panjat pokok, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Jadi selesailah satu perkampungan yang susah. Ini baru-baru ni, yang korban baru-baru ni. Kami terus ke kampung lagi satu, lagi jauh. Dia perkampungan, satu kampung tapi diselangi dengan laut. Tu ada laut ni, tuan-tuan. Inilah permainan anak-anak.
Saya nak bagi tengok sekali lagi. Mudah-mudahan cerita ni menyentuh hati kita. Ini surau mereka. Kita bertemu dengan seorang abang yang baju biru ni. Dia bilang dia ada 17 tahun duduk dekat kampung ni, tak pernah orang hantar daging korban dekat kampung dia. Dia 17 tahun. Tapi ada seorang lagi abang sebelum kami balik tu, Abang Abdul Rahman nama dia. Saya sembang dengan dia. Dari mana bang? Dari bandar. Terima kasih banyak-banyak Ustaz. Saya sudah duduk sini 38 tahun. Kamulah orang pertama hantar daging korban. Tuan-tuan, ini sangat menyentuh. Sebab apa? Bila kampung sebelah dah dapat, kemudian kawan-kawan tanya saya, Ustaz, macam mana kampung sebelah? Tapi kena naik sampan. Jadi kami pun berbincang. Ini orang Terengganu ni, Abang Din Al-Barakah. Dia orang Kuala Bekah, Kuala Terengganu. Dia ada 5 kali ikut dengan kita. Jadi sepanjang saya ke Terengganu ni, beliau susun jadual saya lah. Ni Abang Din. Jadi abang tu kata, boleh Ustaz, kampung sebelah, tapi kena naik bot, naik sampan, naik bot. Jadi kawan-kawan pun cakap, macam mana Ustaz? Saya pun berfikir, selawat Allahumma salli alaihi. Kawan tu cakap ada buaya, dia kata ada buaya. Saya pun Allahumma salli alaihi. Saya kata kita ke sebelah. Sebab nanti diorang akan tuntut kita di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Kampung sebelah dapat, kami tak dapat. Sudah lama saya tak dengar bunyi itu, tuan-tuan dirahmati Allah. Jadi kita bagi laluan azan isyak dahulu. Kemudian kita sambung lagi sedikit video ni untuk kita mengambil pengajaran ibrah, untuk kita mengenal diri kita, insya-Allah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wa barik wasallam. Allah.